depending on the outcome lah. Saya percaya dia akan membuktikan dia punya innocence lah. Tapi sekiranya is otherwise, perkara ini akan dibawa ke pertimbangan jawatan kuasa tertib yang akan ditubuhkan di peringkat jabatan. Dan jawatan kuasa ini akan mempertimbangkan keadaan dan juga suasana lah, mengikut keperluan kita punya tata cara lah, pegawai kaki tangan awam. So it will be brought to the disciplinary board.